Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Tuan yang di Pertua, terlebih dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan jutaan perhargaan kepada semua yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat dasar rang undang-undang kumpulan wang simpanan pekerja pindaan dalam kurungan 2025. Um, Rata-rata saya nampak sokongan yang padu yang diterima daripada semua pembahas. Namun, uh, ada juga pandangan dan cadangan nebri yang diutarakan dan kita akan teliti dan dipertimbangkan dengan sewajarnya. Selama 8 orang yang berhormat telah berbahas dan menyuarakan pandangan, teguran dan cadangan berhubungan RUU ini, antaranya yang berhormat Bagan, yang berhormat Jalun, yang berhormat Tawau, yang berhormat Pasir Mas. Yang berhormat Mats Gading, yang berhormat Syahalam, yang berhormat Macang dan yang berhormat Seputih. Berdasarkan isu-isu yang dibahaskan, izinkan saya menjawab beberapa perkara utama yang dibangkitkan. Pertama, perlu ditegaskan di sini, setiap ikhtiar yang diusulkan oleh Kerajaan Madani adalah untuk membela kebajikan dan kesejahteraan rakyat selari dengan kerangka ekonomi Madani ikhtiar memperluaskan liputan mandatory bagi caruman KWSP kepada pekerja bukan warga negara Malaysia adalah sejajar dengan usaha kerajaan merapatkan jurang kesaksamaan antara pekerja tempatan dan pekerja bukan warga negara bagi memastikan semua pekerja di Malaysia tanpa mengira kewarganegaraan mendapat pelindungan sosial. Yang berhormat bagan telah menyentuh keputusan Singapura yang telah menghentikan caruman CPF kepada pekerja asing negara mereka. Untuk makluman Dewan ini, Singapura dan Malaysia mempunyai keperluan dan kebergantungan kepada tenaga buruh asing berikuta, berikutan daripada faktor seperti struktur ekonomi dan demografik yang berbeza. Walaupun Singapura telah mengambil keputusan untuk tidak membenarkan pekerja bukan warga negara Singapura menyertai skim CPF, terdapat lebih 70 negara di seluruh dunia yang menyediakan perlindungan pendapatan persaraan <coughs> mandatory kepada semua pekerja tanpa mengira kewarganegaraan. Seperti yang berikut, negara yang punya kumpulan wang Provident Fund seperti India, Hong Kong dan Australia. Kedua, negara ASEAN seperti Indonesia, Kamboja dan Thailand. Negara membangun seperti Libya, Tunisia dan Brazil. Dan ...negara OECD seperti Jerman, United Kingdom dan Perancis. Selain itu, negara yang mempunyai kebergantungan yang tinggi... ...kepada pekerja bukan warga negara seperti Bahrain 78%, Oman 77%... ...turut bergerak kehadapan memberi pelindungan pesaraan... ...kepada pekerja bukan warga negara. Cadangan mewajibkan pekerja bukan warga negara untuk mencarum adalah bertujuan untuk memberi manfaat kepada rakyat dan negara kerana ia akan meningkatkan struktur gaji kebangsaan. Dengan peningkatan gaji ini, isi rumah akan mempunyai keboleh upayaan yang lebih tinggi untuk membelanja seterusnya membantu menjana pertumbuhan ekonomi negara. Oleh itu, polisi untuk mewajibkan perlindungan sosial kepada pekerja bukan warga negara ini selari dengan amalan baik antarabangsa. Yang berhormat Pasir Mas ada menyentuh Mengenai sokongan pertumbuhan ekonomi uh, Melalui peralihan industri ke arah revolusi industri 4.0 Dengan mewajibkan caruman KWSP Ia tidak secara, secara tidak langsung dapat mengurangkan kebergantungan kepada tenaga kerja bukan warga negara Dalam jangka masa panjang Sekaligus meningkatkan daya saing perniagaan tempatan Yang mendorong kepada peralihan perniagaan kepada arah otomasi kebergantungan kepada pekerja bukan warga negara berpotensi untuk mengekang adaptasi teknologi, menjejaskan peralihan industri di Malaysia ke arah revolusi perindustrian 4.0, serta menyumbang kepada proses nyah industrialisasi dalam kalangan syarikat tempatan. Kertas dengan izin, low skill foreign workers distortion to the economy dengan uh, yang dibuat oleh Bank Negara Malaysia mendapati bahawa kadar kebergantungan industri kepada pekerja bukan warga negara mempunyai hubungan kait yang tinggi dengan tahap produktiviti industri tersebut. Sekiranya tiada caruman KWSP untuk pekerja bukan warga negara, ini menyebabkan kadar untuk menggaji pekerja bukan warga negara lebih murah berbanding pekerja tempatan. Maka sebab itulah adalah penting ikhtiar ini bagi mengelakkan ketidakseimbangan yang wujud dalam menggalakkan penggajian rakyat tempatan dalam pekerjaan. Selain itu, ia juga dapat membantu kerajaan dalam mengurangkan pekerja bukan warga negara tanpa dokumen kerana hanya pekerja sah mendaftar dengan majikan layak mencarum ke dalam KDRSP. Kepada pekerja bukan warga negara pula, caruman wajib KWSP adalah insentif yang boleh dikeluarkan apabila mereka kembali ke negara asal. Bukan saja bila mereka berumur 55 tahun. Ya. Asalkan tampak tempoh permit kerja dan bukti penamatan kerja yang permanent. Yang berhormat Bagan, yang berhormat Tawau dan yang berhormat Shah Alam telah membangkitkan isu ber berkaitan sesi, isi, sesi, sesi libat urus dan pelbagai pemegang dengan pelbagai pemegang taruh dan giat dilaksanakan demi memastikan dasar yang dibuat adalah holistik mengambil kira semua pandangan dan input pihak yang terlibat. Untuk maklumat yang berhormat, Kementerian Kewangan dan KWSP telah mengadakan sesi-sesi libat urus dengan pemegang taruh termasuk kementerian, agensi kerajaan dan Persatuan Majikan dan Industri yang berkaitan bagi mendapat maklum balas mengenai pelaksanaan caruman KWSP ke atas pekerja bukan warga negara ini. Antaranya membincangkan kadar caruman, kaedah pelaksanaan dan garis masa pelaksanaan. Secara prinsipnya, majoriti pemegang taruh telah menyatakan sokongan mereka terhadap cadangan liputan mandatory KWSP kepada pekerja bukan warga negara dengan mengambil kira objektif dan manfaat pelaksanaan cadangan ini. Bagi tidak membangkan majikan, kerajaan pada 3 Februari 2025 telah mengumumkan caruman share majikan akan ditetapkan pada kadar 2% dan share, share pekerja sebanyak 2%. Kadar caruman ini adalah lebih rendah berbanding dengan caruman mandatory yang ditetapkan oleh pekerja warga negara Malaysia dan pemastautin tetap iaitu 11% bagi share pekerja dan 12 atau 13% bagi share majikan. Ini untuk memastikan peningkatan kos kepada majikan adalah terkawal dan berstruktur sekaligus mengurangkan kejutan ekonomi yang mendadak. Beberapa ahli yang berhormat ada menyentuh mengenai kesaksamaan gaji dan layanan antara pekerja bukan warga negara dan pekerja warga negara antaranya yang berhormat Pagan, yang berhormat Tawau dan yang berhormat Mas Gading. Seperti yang telah diumumkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri semasa ucapan Belanjawan 2025, tujuan utama cadangan untuk mewajibkan semua pekerja bukan warga negara mencarum kepada KDSP adalah sejajar dengan usaha kerajaan untuk merapatkan jurang kesaksamaan antara pekerja tempatan dan pekerja bukan warga negara bagi memastikan semua pekerja di Malaysia tanpa mengira kewarganegaraan dapat perlindungan sosial yang setara. Pada masa ini, pekerja bukan warganegara diberi pilihan untuk menyertai skim KWSP melalui konsep dengan izin once in always in. Kadar caruman yang ditetapkan adalah sebanyak 11% daripada kadar upah bulanan bagi syarikat pekerja dan hanya RM5 bagi syarikat majikan setakat du Disember 2024 hanya 22,635 atau 0.9% daripada 2.5 juta pekerja bukan warga negara yang memilih untuk mencarum secara aktif ke dalam KWSP. Perbezaan kadar caruman share majikan turut menyumbangkan kepada situasi di mana kos upah bagi pekerja bukan warga negara menjadi lebih rendah berbanding pekerja tempatan. Berdasarkan data daripada Jabatan Perangkaian Malaysia setakat Disember 2024, 14.4% daripada tenaga buruh negara terdiri daripada pekerja bukan warga negara yang kebanyakan tertumpu kepada pekerja asas atau separuh mahir. Kebergantungan kepada pekerja bukan warga negara dapat menyumbang kepada permintaan yang rendah pada tenaga sumber pekerja tempatan, kajian School to Work Transition Survey dengan izin yang diterbitkan oleh Kasenah Research Institute pada 2, tahun 2019 mendapati empat daripada sepuluh belia Malaysia berpendapat bahawa mereka terpaksa bersaing dengan pekerja bukan warganegara untuk mendapat pekerjaan berkemahiran rendah. Jadi kalau jurangnya banyak pilihan majikan adalah clear. Mereka akan pilih yang mana lebih murah lagi. Jadi ini akan dengan perubahan akta ini, ini akan mendorong lebih banyak orang melihat untuk menggaji rakyat tempatan. Berdasarkan data DOSM 2023, median gaji bagi pekerja bukan warga negara adalah sebanyak RM1,529 sebulan, iaitu hanya RM29 lebih tinggi pada gaji minimum Uh, tahun 2023 Laporan kajian Bank Negara Tahun 2018 menunjukkan bahawa Kesediaan Pekerja bukan warga negara Yang diberikan upah yang rendah Dalam industri akan mendorong Kepada fenomena wage suppression Dengan izin Ini bermakna gaji akan Ditarik ke bawah kerana Ada option yang uh, memberi uh, Majikan untuk memilih Yang lebih murah lagi Dan ini akan menindas pekerja Malaysia juga yang rakyat kita yang kita sepatutnya menjaga. Oleh itu, pelaksanaan cara mandatory KWSP kepada pekerja bukan warga negara dijangka dapat menggalakkan pihak majikan untuk mengambil lebih ramai pekerja tempatan dan memperkukuhkan struktur gaji pekerja tempatan ke arah aspirasi negara untuk mencapai negara berpendapatan tinggi. Ini turut menyumbang kepada peningkatan penggunaan swasta domestik atau dengan izin domestic private consumption. Yang berhormat Mas Gading telah berbangkit perkenaan ter aliran tunai keluar negara sekira proses ini dikuatkuasakan kuasakan. Majoriti pekerja bukan warga negara mempunyai kadar pendapatan boleh guna disposable income yang lebih tinggi memandangkan mereka tidak perlu mencarum ke dalam KWSP. Ini merupakan salah satu faktor yang menyumbang kepada aliran keluar ataupun remittance dengan kadar sebanyak 34.2 bilion kiriman wang rasmi setahun. Kadar ini secara langsung boleh memberi tekanan kepada nilai wang ringgit Malaysia serta imbangan pembayaran negara, balance of payment. Dengan pelaksanaan polisi ini, sebahagian daripada pendapatan pekerja bukan warga negara akan disalurkan ke dalam akaun uh, KWSP pekerja bagi simpanan persaraan mereka dan secara langsung dapat mengekang sebahagian keluar, kiriman wang keluar negara bagi pekerja bukan warga negara. Saya terima kasih kepada uh, Yang Berhormat Tawar kerana idea-idea uh, yang diberikan tadi dan juga uh, yang diterima tadi di mana uh, KWSP juga mengguna dana yang diterima itu untuk melawur dalam ekonomi uh, domestik. Jadi ini juga memberi pulangan yang baik untuk negara. Tuan Sri dan Pertua, yang berhormat Jelun dan yang berhormat Mas Gading telah menyentuh perhubungan mekanisme pelaksanaan dan penetapan kadar caruman KWSP kepada pekerja bukan warga negara. Dengan mengambil kira maklum balas yang dikemukakan oleh pelbagai pemegang taruh, cadangan ini akan dilaksanakan melalui pendekatan lunak ataupun soft approach dengan penetapan kadar caruman 2% bagi syarikat syar majikan dan pekerja masing-masing Iaitu lebih rendah berbanding caruman pekerja tempatan Berhubung dengan pendapatan pekerja bukan warga negara KDRSP sedang melangkah pelaksanaan pendaftaran secara integrasi Dengan pekalan data agensi kerajaan berkaitan Khususnya Jabatan Immigration Malaysia Bagi proses pengesahan identiti dan pendaftaran pekerja bukan warga negara secara automatik. Dan pihak bank bagi mengesahkan maklumat akaun bank pekerja bukan warga negara yang tepat. Kerajaan juga akan meluaskan uh, saluran pendaftaran secara atas talian melalui iAccount Majikan dan self-service terminal bagi menangani jangkaan peningkatan bilangan ahli di cawangan KWSP. Uh, Tansi yang betul, bagi Silakan. saya masa sikit. Silakan. Kadar caruman ditetapkan pada kadar 2% bagi share majikan dan 2% bagi pekerja sehingga di, akan dikekalkan sehingga dimaklumkan oleh kajian sekiranya terdapat sebarang perubahan kelak. Ini untuk memastikan peningkatan kos pada majikan adalah terkawal dan berstruktur sekaligus mengurangkan risiko kejutan ekonomi yang mendadak. Secara keseluruhannya, uh, ikhtiar ini dijangka memberi impak signifikan terhadap ke, tidak memberi impak signifikan kepada kelancaran operasi dan sistem kestabilan sistem KWSP. KWSP giat menambah baik kesediaan operasi dan sistem supaya pelaksanaan klub adalah efisien dan lancar. Yang berhormat Jelun juga ada uh, membangkitkan perkara berkaitan mengapa tidak ambil Section 2 uh, dan hanya memindah bahagian 7A. Ya. Yeah. Untuk maklumat yang berhormat, bahagian 7A adalah khusus terpakai kepada pekerja bukan warga negara di mana pindaan ini dibuat adalah untuk tujuan kejelasan kepada kerana pekerja yang mempunyai negara domisil di luar Malaysia dan bekerja di Malaysia dan mempunyai pas kerja ini telah diwajibkan untuk mencarum dan tidak lagi memilih uh, untuk mencarum memilih untuk mencarum kepada KWSP. Tarikh kuasa uh, uh, caruman uh, adalah dicadangkan yang uh, untuk uh, pelaksanaannya uh, kita menjangka KWSP akan melaksanakan uh, skim ini mulai suku keempat tahun 2025. Uh, sebelum saya menutup ada juga satu uh, isu yang dibangkitkan tadi kepada mereka yang sekarang ini uh, telah mencarum uh, warga uh, asing uh, Mereka boleh membuat uh, uh, permintaan untuk mengekalkan caruman mereka pada kadar yang dia buat sekarang kalau dia mencarum 11% dia boleh kekalkan kepada 11%. Tak payah turun kepada 2%. Itu kelonggaran yang memang dah ada dalam KWSP. Masih yang dipertua, mengakhiri penggulungan ini, suka cita saya, saya, sekali lagi menakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih atas pandangan dan input-input yang dikongsikan oleh ahli-ahli yang berhormat sepanjang tempoh perbahasan RUU ini. Sungguhnya input pandangan yang diberikan adalah amat dihargai dan akan diberi pertimbangan yang sewajarnya. Rang undang-undang ini adalah penting bagi melaksanakan cadangan peluasan liputan caruman KPRC secara mandatory kepada pekerja bukan warga negara selaras dengan inisiatif bajet 2025 yang bertujuan untuk meningkatkan perlindungan sosial yang setara antara pekerja warga negara Malaysia dan pekerja bukan warga negara dalam pasaran buruh. Oleh yang demikian, terdapat keperluan untuk rang undang-undang ini untuk diluluskan bagi memastikan inisiatif bajet 2025 bagi pekerja bukan warga negara ini dapat dilaksanakan pada tahun ini dan plan pelaksanaannya dapat diambil selepas akta 452 ini dipindah sekian saya berterima kasih kepada semua orang yang berbahas tadi dan segala cadangan yang diterima dan saya mengambil peluang ini kerana ini hari akhir Dewan Rakyat Uh, untuk mengucapkan, mengucapkan selamat berpuasa dan insyaAllah semua orang selamat uh, Hari Raya Aidilfitri.